Bermula 1 Juni tahun depan, hmm. setiap pembelian di uh, 500 ke bawah hmm. secara import hmm. dalam talian hmm. akan dikenakan cukai 10%. Ah ya yeah, betul. Ah, tak... Hmm jadi ini uh, cukai ini ialah ke atas barang bernilai rendah ataupun yeah. LVG. Kita kena faham ya apakah refine LVG itu, hmm. iaitu sebagai semua barangan tidak termasuk rokok, produk produk tembakau, minuman keras yang memabukkan, rokok elektronik dan penyediaan sejenis yang digunakan untuk merokok. Ah yeah. itu takrifan untuk LVG. Mm -hmm. Dan untuk kita berkongsi tentang uh, cukai 10% ini, kita bersama dengan Dato Abdul Aziz Abu Bakar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih kerana bersama kami. Okey. Yeah. Hmm. Kita juga seperti semua orang di Malaysia sekarang ini kerana kita belum lagi mendapatkan pemahaman tentang cukai yang akan dikenakan nanti. Kalau yeah, mungkin yeah. kita mulakan perkongsian kita pada pagi Dato kongsikan juga uh, dasar juga polisi pelaksanaan cukai barangan import ini untuk tahun depan bagaimana. Okey. Uh, bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Uh, salam Sejahtera, selamat pagi Malaysia. Selamat pagi. <laughs> Okey, um, kalau kita tengok uh, apa nama ni cukai dari segi barang-barang yang diimport lah, ambil mudah mm. kan. Mm. Uh, dan uh, bila barang-barang yang diimport uh, memang uh, dari segi dasar, dari segi polisinya mm. uh, kerajaan memang kenakan uh, dia panggil duty import, excise duty mm. dan ada satu elemen cukai mm. bila untuk barang-barang yang diimport dipanggil cukai jualan. Mm. Okey, uh, kalau kita tengok cukai jualan ni dia dah ada dekat Malaysia sejak tahun 1972. Yeah. 1975 itu. So cuma Uh, bila uh, lepas tu kita ubah pada GST, GST. lepas tu kita masuk balik uh, cukai jualan mm. so cukai jualan ni pada 2018 hari tu uh, dalam cukai jualan ni apabila barang-barang uh, dikilangkan mm. uh, di Malaysia dan dijual uh, dan apabila barang diimport mm. okay, jadi kena ingat dua perkara so bila barang-barang dikilangkan oleh pengilang yang berdaftar akan dikenakan cukai jualan pada kadar 10% okay. dan apabila barang diimport mm. pun dikenakan cukai jualan

sebanyak 10%. okey important dengan ini. cuma uh, dalam pengecualian, nah ini yang dia punya nah. dia punya LVG ni, uh -huh. LVG nak masuk ni. dari segi pengecualian tu, bila barang-barang import ni banyak dimasukkan, hmm. terutama masa COVID dulu, hmm. masa zaman COVID dulu 2019, hmm. macam Dr. saya semasa yeah. tadi kan, uh -huh. so sahabat tu juga, so bila bila barang-barang dimasukkan tu, uh, dan masa COVID tu, online punya bisnes meningkat, betul. Jadi the way we do things dari segi macam mana kita menjalankan perniagaan dah berubah hmm. daripada traditional way kedai-kedai runcit dipindahkan kepada cara online. Hmm. So masa dulu masa 1972 2018 tu barang-barang uh, yang low value ni tak masuk banyak sangat. Hmm. Uh, jadi uh, bila jadi macam tu sebab sebab uh, dari segi kita punya bila kita menyaga cara cara bisnes retail cara runcit ada elemen uh, cukai jualan uh, hmm. di peringkat produk-produk tempatan. Hmm cuma uh, sebab dikenalkan di peringkat pengilangan. Hmm. So bila barang-barang dibawa baru masuk uh, cara import hmm. pada masa itu uh, pihak kastam uh, khususnya dari segi proses tu terlampau banyak sangat. Hmm. Kalau barang-barang yang no low value goods item kecil-kecil yeah. masuk uh. banyak remeh kan. Betul? Jadi bila jadi macam itu kastam buat ada pengecualian. Uh. Dia bagi pengecualian bagi low value goods item uh. per consignment uh. yang dimasukkan yang diimport uh, dengan harga 500 ke bawah dapat macam green lane dari hmm. segi custom clearance okay. dan tidak dikenakan uh, cukai jualan. Okay. So bila jadi macam tu uh, masa dulu okey sebab hmm. tak banyak sangat. Hmm. So bila dia punya covid berlaku hmm. banyak barang dari China apa semua nak masuk kan. Yeah. Jadi kerajaan tengok hmm, rugilah <laughs> macam ni sebab bila masuk uh. tapi dari segi dari retail business uh. dia orang ada elemen cukai jualan. Yeah. So barang-barang yang dijual dijual ada elemen cukai jualan dan of course harga dia akan tinggi sikit uh -huh. berbanding dengan barang-barang yang low value ni yang diimport dari luar negara uh -huh. sebab dia tak ada tax element uh -huh. kan jadi bila kerajaan tengok tu ada berlaku ketirisan uh -huh. dari segi cukai jadi jadi bila tahun uh, pada tahun 2021 uh -huh. masa pembentangan bajet uh, 2022 uh -huh. uh, menteri ada bagi tahu dia cakap okey kita akan plug the loophole Bermakna bila untuk supaya dia punya uh, betulkan balik ada ketirisan yang berlaku dari segi hasil cukai ni mm. uh, kita betulkan balik uh, dulu tak nampak sangat tapi yeah. sekarang very rampant because of the online so bila jadi macam tu uh, bagus dari segi dia sedikit sebanyak akan meningkatkan hasil negara mm. Of course sebab dulu tak ada mm. sekarang ada yeah. kan kita akan dan lagi satu bagusnya dia dalam satu ayat yang digunakan level playing field sebab oh. dia lebih adil in. kepada peniaga-peniaga tempatan mm. kan the local business people bila dia barang dia dah ada 10% sales tax because mm. dari kilang yang di-manufacture di Malaysia mm. tapi bila the low value goods masuk dulu mm. uh, tak ada import tax mm. tak ada tak ada sales tax mm. 10% tu so in a way barang tu lebih murah pada barang kita akhirnya ramai yang tak nak buat physical store Oh. ya yes, hmm. kan so selepas tu tambah barang dari china kan hmm. so bila jadi macam tu uh, tak fair lah hmm. dan tak adil so apabila kerajaan kata okeylah kita buat hmm. dan kita akan uh, impose balik the, ni tak ada pengecualian tu kita impose balik 10% kepada imported barang okay. yang dijual secara online hmm. dan dibawa masuk melalui darat udara dan laut Okay. So, those are the elemen yang penting dan barang tu barang perlu bercukai mm. pada barang yang bercukai mm. tadi yang dah sebut tentang rokok lah apa semua, macam teknikal kan. Uh -huh. Cara mudahnya kalau barang yang buat masuk sekarang, below $500, kena letax lah. Uh -huh. kan? So, bermakna yang kita tu benar. bagus. Ha, yang tu bagus bermakna uh -huh. sekarang ni dia boleh promote level playing field supaya kompetitif lah. Uh -huh. Bermakna baru adil. Yeah. Kan kau ni pun kena tax kau ni kena tax Kalau uh -huh. produk dia lebih bagus, uh -huh. so, tu ambil yang ni lah. Yeah. Barulah kita tahu sekali kenapa harga online tu lagi murah sebenarnya daripada physical store. Ini hmm, disebabkan itu. oleh cukai inilah tadi. Jadi sekarang ini fair game untuk semua orang ya yeah. kita win winlah tengoklah siapa Betul. yang akan menang kan okey tapi yang paling penting sekali bagaimana cara pelaksanaan mekanismenya itu okey uh, saya nak sebut lagi ada satu perkataan yang disebut mungkin faham lah, dipanggil oh, okay. dia orang tak fahamlah dia panggil diminimis ah okey macam teknikal sekali yeah. kan okay. kan so, selalu uh. bila orang baca wajah, dia sebut diminimis diminimis kan uh. kemudahan tu itulah kemudahan because kadang-kadang bila kita punya sale katakan banyak sangat kan macamlah katalah 10,000 kan okay. kalau mau yang remeh-temeh yang kecil-kecil tu dia tak material lah mm. so sebab tu yang tadi saya balik-balik kepada perkataan di minimis tu mm. bermakna is the facility yang diberikan mm. oleh mana-mana negara pun custom di seluruh dunia pun macam tu mm. cuma kita letak our level at 500 lah mm. ada orang pertikaikan juga kenapa 500 mm. kenapa tak 1000 yeah. ha, selalu macam itulah. lah tapi memang di Malaysia kita ambil the figure yang 500 tu as the, the minimis punya amount lah mm. okay, um, berbalik tadi dari, dari mechanism tu mm. uh, sekarang ni apa yang kita perlu buat macam mana kita nak buat So sekarang the dia, dia ada term yang dia panggil bawah cukai jualan dulu dia panggil pengilang berdaftar. Mm. Kan saya sebut tadi bila pengilang tu pengilang berdaftar dan mm. dia kilangkan barang-barang akan dikenakan cukai jualan 10% di peringkat pengilangan. Bagi peringkat import mm. okey orang yang mengimport barang tu masuk kena daftar. Mm. Kalau da dalam masa setahun Uh, dia punya jualan tu hmm. 500,000 hmm. dan ke atas Baik. sama ada historikal ke belakang okay. ataupun agak-agak ke depan dia akan buat bisnes okay. import barang ke hmm. apa semua kan yang dia mungkin rasakan lebih 500,000 hmm. so dia kena mula berdaftar oh. dan hmm. the term yang digunakan adalah registered seller ataupun okay. sebagai penjual berdaftar. Kalau hmm. so, sekarang ni kalau covid masuk balik, uh. kalau kena pkp balik kan macam uh. tadi. So maknanya kita kena kita kena bersedia lah. Okay. Kalau bermakna kalau kita we are going back into the online my business yang lebih uh. agresif, uh. bermakna kalau kita nampak yang kita akan jalankan perkara-perkara macam tu dan kita akan uh. import uh, and then is above 500,000 uh. dalam masa setahun tu, kita dah kena start uh, berdaftar dengan pihak Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Dia punya portal very clear. Uh, saya rasa kalau mereka yang tak faham kan, uh. kalau tengok portal tu boleh fahamlah insyaallah uh, yeah. uh, cuma layari de jabatan kastam penyambutel mm. dia akan bagi tahu step by step mm. uh, macam mana nak kena buat apa semua tapi mm. untuk untuk peniaga adik-adik mm. yang dok berniaga online apa semua mm. ni yeah. the first thing yang dia orang kena tahu nombor satu sales dia sama ada jualan dia akan melebihi RM500,000 ke tak. Mm. Kalau lebih RM500,000, then terus pergi berdaftar kepada di, di Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Ah, uh, Datuk, so, um, yeah. um, eh. Lah, kalau untuk kita kira-kira yang RM500,000 tadi itu, mm. uh, retrospectively ataupun future nanti, yeah. siapa yang akan tentukan tentang itu sebenarnya? Kita kena ni lah. Mm -hmm. uh, problemnya, kalau tak daftar, nanti kena denda. Yeah. Yeah. And so, it's always good macam dulu lah saya jadi kan always good to dapat daftar mm -hmm. kan it's always good to berdaftar, because once you daftar that means tak ada probability sebab kita tak sure kan mm. kalau yang ke belakang kita dah tahu dah ke depan kita tahu eh mana kita dah tahu nak nak yeah. tak sebelum sure kan at, at, the point of time bila nak kena tapi mm pendapat saya lah. Hmm. Uh, it is better to to register lah hmm. kan? sebagai registered seller. Hmm. Uh, lah ni ramai founder-founder yang kaya-kaya kan. <laughs> <laughs> dia selalu post dalam social media kan. Yes. Yeah. kereta apa semua kan. Itul. So these are all uh, banyak kebanyakan yang yeah, online business hmm. kan. So we don't know sama ada dia orang hmm. ke tak hmm. dengan ni apa semua kan. So it is good uh, kalau bila dia orang register as a seller dulu. Hmm. Lepas tu ni lah. Uh, sebab dia punya dalam pengalaman kita handle kes-kes cukai ni hmm. um, kita jangan kita kena comply lah pematuhan okay. tu amat penting kalau kita tak mematuhi peraturan-peraturan khususnya percukaian ni hmm. dia punya denda terlampau tinggi hmm. on average denda hmm. yang LBG ni saya tengok about 50,000 okey rugi kan yeah. kan bayar denda 50,000 yeah. just uh -huh. because tak mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan hmm. so saya rasa elok kita kita because dia ke increase the revenue revenue uh, kerajaan ya mm. dan pada masa yang sama level playing field untuk the PMKS mm. kan so saya rasa baguslah ya yeah. kan? kita akan laksanakan cukai ini tahun depan pada yeah. Januari 2024 tapi negara-negara lain telah pun melaksanakan cukai ini seperti contoh Singapura UK yeah. Australia yeah. juga jadi bagaimana sebenarnya penerimaan cukai itu di negara itu impaknya bagaimana dan apa yang boleh kita pelajari daripada mereka itulah uh, minda orang-orang di negara-negara itu lain sikit macam kita uh. okay. kalau kita tengok <coughs> kita selalunya ke belakang sikit lah. Okay. Selalunya, tapi kita cerita dulu. Mm. <laughs> Selalunya. <laughs> kan, <laughs> kita dulu, <laughs> bah, kemudian. Kita dulu, Pak. <laughs> so, kita cerita dulu. kan? Uh. Tapi kita pelaksanakan kemudian. Uh in a way it is good because kita nak ensure that semua okey hmm. kan makna kita ada apa nama ni uh, libat urus dengan the industry player hmm. kita check balik dengan orang okey kata okey hmm. apa hmm. semua kan tapi in terms of economic digitalization memang bagus kita buat hmm. tapi in terms of PMKS punya standing untuk dia orang compete dalam online market hmm. bagus hmm. kan cuma yang tak bagusnya orang-orang hmm. yang dulu okay. dia dapat dia dapat pengecualian hmm. sekarang tak adalah selah uh. kan adillah yeah. kan dia macam hari itulah subsidi tarik balik yeah. Ah, ah. Ya lah sebab dia kena adil so, Dia ada word yang digunakan oleh Menteri itu Level playing field Dan hmm. dia adil yeah. So it has to be fair Percukaian ni Sistem percukaian dia kena adil kepada semua orang hmm. kan, Maksudnya kalau orang yang lari cukai Kita tangkap dia lah kan so dia bayar cukai mm -hmm. sebab tak adil kepada orang yang nak bayar cukai betul, yeah. betul. kan sebab tu in terms of uh, kak, prinsip keadilan dari segi cukai kan lepas tu dari segi level playing field mm. so bermakna because dasar polisi yang kerajaan buat pada masa sekarang saya rasa amat bagus it is good because dia plug the loophole increase the revenue mm. dan bantu the PMKS baik mm. Datuk selain daripada elemen adil tu kan hmm. kita nak mengimbangi juga persaingan di antara peniaga-peniaga fizikal dan juga dalam talian jadi yeah. bagaimana impak kepada masyarakat luar sana tentang pelaksanaan cukai ini. Ya, yeah, uh, memang macam saya cakap tadi, the retail traditional business ni kedai-kedai runcit apa semua hmm. kan. Uh, memang uh, kalau jadi Covid lagi sekali kan, so hmm. bermakna tak ada uh, apa namanya pergerakan hmm. tapi dia orang all inovatif. Hmm. Macam Dr. macam cakap tadi kena inovasi kan. Hmm. So mungkin kita boleh tengok macam contoh the convenience store hmm. uh, mungkin dia akan buat macam uh, grad servis sekarang apa hmm. semua benda-benda macam tu kan macam kadang-kadang runcit mama pun sekarang hmm. dia ada macam order gas lah yeah. kan kan kita Betul. order dia dia hantar kan uh. sebab so, kita pergi beli kan uh. so benda-benda macam tu i think dia kena innovate dia punya dia punya business model hmm. dan uh, saya rasa kita kena adapt Hmm. dan kita kena prepare. Ah hmm. uh, kalau dia, dia jadi PKP lagi sekali hmm. lah dan online business then it has to be macam tulah. Hmm. Dan uh, saya rasa tak ada masalah lah in hmm. terms of in terms of kita nak ah uh, buat balik the apa nama ni ensure that dari segi ekonomi kita okey. Hmm. Macam Datuk katakan tadi kita kena adapt. Tapi realistiknya lah adakah peniaga kita sudah bersedia untuk mengadaptasi sistem ini? Bagaimana? mana? Ah sisi kan uh, ada satu perkataan yang dicakap oleh uh, former director general okay. uh, LHDN Datuk Nizom, kan dia baru bersara mm. baru ni dia cakap compliance by design Okey. Okey. <laughs> kan? uh. So bermakna, uh. Mau tak mau, dari uh. segi nak adapt ke tak adapt, you kena comply. Yeah. Dia oh. macam ni lah, macam jalan dua lane mm. jadi satu lane. Mm. Dia kena ikut, kena jadi satu lane juga. Mm. Dia kena ikut. So bermakna, kalau nak paksa, tak paksalah. Mm. Tapi you kena comply by design lah. <laughs> so, because, sebab yang ni bagus untuk negara dan bagus untuk kita semua. Mm. Kan? So bermakna it has to, uh, kena ikutlah. Uh, because kita, kita dah negara maju, mm. uh, madani. Mm. Minda kena bagus. Mm. Kan? Nak maju kan. cara kita berfikir, karakter kita kena mm. macam negara maju. Yeah. Kan? Kita, kita dah 5G. Tapi handphone tak support. Yeah. buat 3G. <laughs> kena lah tukar juga kan. Nak betul, betul, tak nak. <laughs> kena komplain mm. lah macam mana pun kan. Yeah, yeah, right. yeah. uh, Datuk kalau kita nak kongsikan juga. Kalau boleh kita lihat secara dimensinya. Kan, perubahan yang akan dilakukan oleh uh, cukai ini. Bagaimana kepada mm. negara kita untuk tahun depan dan tahun mendatang. Okey. Uh, dia akan totally change the, the the, the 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 way we do business. Mm. Dan dari segi our international trade dengan dengan orang luar hmm. uh, bagus in terms of statistik dari hmm. segi perangkaan dan dari segi kita tahu dari segi kedudukan ekonomi kita hmm. uh, very good uh, sebab yang ini macam tadi Efran uh, cakap kan ramai negara dah buat GST pun ramai-ramai ramai buat, yeah. tapi kita mansuhkan balik. <laughs> kan? Tapi it doesn't matter. Betul. Cuma uh, in line dengan, ada satu lagi elemen yang penting saya rasa uh, yang yang kerajaan nak buat is the e-invoice. Hmm. Kan? E-invoice tu amat penting. Satu perkara yang nampak kecil. Hmm. Tapi dia memang akan beri kesan kepada semua orang, termasuk every peniaga, hmm. termasuk Makcik lah makani yeah. yang nak menjaga nasi lemak tu. Termasuk so bermakna uh, apa yang berlaku dalam LVG ni okay. is in line dengan apa yang akan berlaku dalam e-invoice tu. Hmm. So bermakna uh, macam saya cakap tadi compliance by design. Slowly uh, by designing the the reform the tax punya sistem dengan prosedur tu, hmm. dia akan uh, dia mau tak mau dia akan ubah kita ke arah karakter yang negara membangun hmm. individually dari segi peniaga hmm. dari segi kita sebagai individu dari segi state kerajaan kita akan bergerak ke arah tu hmm. dia tak katalah macam kita pukul pukul suruh dia ikut kan tak <laughs> tapi kita kita cakap ikutlah jalan ni ha, ya betul yalah, yalah. So, jadi mau tak mau ianya akan dilaksanakan pada Januari 2024 selain daripada cukai ini apa lagi untuk tahun 2024 cukai-cukai yang perlu kita tahu Datuk ha, okay. ada satu lagi ada ada beberapa cukai yang akan diperkenalkan lah next year macam ada cukai keuntungan modal untuk okay. saham tapi yang tu untuk orang-orang yang kaya-kaya lah <laughs> gato tunjuk sini <laughs> alhamdulillah amin, amin. lepas tu Ya, Ingatlah yang dia dia increase the service tax tu from yes. 6% to uh, 8% kan? Uh, uh. So, uh, these are the things yang bermakna apa yang uh, to increase kita punya revenue lah. Hmm. Sebab kita kena faham kita punya macam mana kita nak ukur uh, prestasi kutipan cukai kita dengan ekonomi kita. Yeah. Uh, dia ada nisbah dia panggil nisbah tax to GDP hmm. bermakna cukai kepada KDNK kita. Hmm. So, sekarang ni kita punya nisbah cukai kepada KDNK kita cuma 11.8% about oh. 12%. Oh. Kalau negara macam Malaysia, yeah. kalau ikut OECD dia kata it should be about 15%. So yeah. secara kasarnya, kalau kita punya KDNK itu 1.5 trilion, kita dah hilang 3% daripada 1.5, about yeah. 45 bilion So bermakna kehilangan hasil tu about $45 billion disebabkan mm. oleh uh, keterisan cukai lah. Mm -hmm. Kan keterisan hasil apa semua. Macam-macam ni lah LVG apa mm. semua ni kan exemption mm. dan orang lari cukai apa mm. semua. So these are the things yang kerajaan nak buat sekarang. Yeah. Rezeki dasar dan polisi untuk plug balik the loophole tu. Mm. Uh, bentukkan balik apa semua dan sebab tu kita perkenalkan macam uh, capital gains tax kan orang-orang mm. kaya ni kan. So dia dia bayar lah ada uh, apa nama ni the company-company yang yang ni. So it's mm. CCTV, dan servis teks kita naikkan pada kepada lappampratos hmm. the luxury good item jangan oh, lupa ah, kan ah, <laughs> itu yang kaya-kaya tu betul so bermakna yeah. the, the, the luxury item kan barang-barang mewah apa yeah. macam tu kan akan dikenakan juga the apa nama tax kat situ hmm. so it is good because dia adillah yeah. kan sebab kan selalu kita cakap dia regressive bermakna dia menekan orang-orang di bawahan hmm. the lower income group hmm. taklah sekarang kita tengah shift to reform the tax system kepada hmm. lebih progresif dan yeah. kita tax the lah hmm. dan bantu supaya kerajaan ada banyak duit hmm. untuk bantu orang-orang uh, yang memerlukan bantuan. Ya, ha. Penting sebenarnya cukai ini diperlukan untuk negara, untuk membangun negara keseluruhannya. Hmm. Bukan sahaja kepada mereka yang mempunyai duit yang banyak tapi untuk kita membantu juga mereka golongan-golongan yang kurang berkemampuan. Ya. Itu antara uh, tempat-tempat utama kita perkenalkan ya. cukai ini pada tahun hadapan. Ya, cukai barangan mewah itu. Hmm. Uh, besar lah yang suka barang barangan-barangan mewah itu. <laughs> tapi kalau mampu beli, maksudnya mampu juga lah untuk Baya, membayar cukai ay, tersebut. betul. Okey. Ya, terima kasih sekali lagi kita nak ucapkan kepada tetamu kita Datuk Abdul Aziz. Ah uh, bukan. Datuk Abdul Aziz Abu Bakar PC dan Persatuan Akauntan Percukaian Malaysia mengatakan usul bersama dengan kami hari ini. Terima kasih Datuk. Terima kasih sama. Ha, oh, kita, kita kena mas... comply by design. Ya. Yeah. Comply yeah. like by design. design. Yeah. Okey. Buat. <laughs> Kalau kita kita belanja kita kena bayar tax lah. Ya, yeah, kan? kena bayar. Okay. Jangan lari daripada cukai. <laughs>